Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah ya amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita sambungan topik apakah agama kamu bahagian kedua apakah agama kamu bahagian yang kedua Hanya saja pagi ini agak berbeza dengan hari-hari biasa. Biasanya dua setengah jam, tiga jam, dan terakhir kita buat satu jam. Tetapi pada hari ini kita buat barangkali hanya 40 menit. 40 menit sampai jam 10.35 lima. sebab jam 11 Ustaz perlu berada pada suatu tempat. yang perlu Ustaz hadiri. Hadirin dan hadirat rahimahkumullah. Kita terus saja ke halaman 116. Halaman 116. Untuk menjawab pertanyaan mukarwanakir dalam kubur, apakah agama kamu selain tujuh poin terdahulu, Ustadz tak perlu ulangi, mengingat masa yang sangat uh, sempit. Ditambah pula hadirin dan hadirat Ustadz yakin. Sudah baca pun dari muka surat 116 ke 140 mudah-mudah mudah memahaminya ustaz hanya ingin sebut poin-poin saja sampai ke poin yang ke terakhir iaitu poin yang ke 16 Kita mula dengan poin yang ke-8. Ingin mengetahui apakah agama kita dan supaya boleh menjawab persoalan mukarwan akhir, kita perlu faham poin demi poin dari 16 poin ini. 7 telah kita bahas dan poin yang ke-8. Barang siapa membaca al-Quran. Ini saya dia mengetahui bahawa yang berhak menentukan hukum halal dan haram hanya Allah yang Maha Esa. Bukan manusia. Mengapa Pak Ustaz ada perkataan barang siapa membaca al-Quran? Sebab orang yang beriman apabila ditanya oleh Mukarwan Akhir, siapa Tuhanmu? Mereka jawab, Tuhanku adalah Allah. Apakah agamamu? Amaku, agamaku adalah Islam. Siapa nabimu? Nabiku adalah Muhammad bin Abdullah. Semua jawapan itu benar belaka. Lalu malaikat bertanya, Wama ilmuka? muka. Maknanya, Wamin aina akas tahadhil maklumat. Dari mana kamu dapat maklumat itu semua? Bahwa Allah Tuhanmu, Islam agamamu, dan Muhammad Rasulmu, dari mana kamu tahu itu semua? Wama el muka. Lalu orang beriman menjawab: Karak Quran, wa mantubihi, wa saddaqtu. Sebab aku beriman, sebab aku membaca Al Quran, dan aku beriman atau percaya dengan Al Quran dan aku benarkan. Dalam bentuk tindak tanduk kusah harian. Sebabnya poin ini ke-8 menyebut, barang siapa yang membaca Quran, saya dia mesti tahu, Bahawa yang berhak menentukan hukum, Halal dan haram, Hanya Allah yang Maha Esa, Bukan manusia. Sungguh banyak ayat-ayat Quran sebagai penyokong atau sokongan tentang hakikat ini. Tak perlu Ustaz kira, Ustaz baca ayat demi ayat. Antara lain firman Allah dalam surat An-Nahl ayat yang ke-116. A'udzubillah minasyaitanirrajim. rajim, la taqulu lima tasifu al-sinatukum al-kadhib hadha halalun wa hadha haram liyaftaru litaftaru 'ala allahil al-kadhib janganlah kamu mengatakan terhadap apa yang disebut-sebut oleh lidahmu secara dusta ini halal dan ini haram untuk mengada-adakan kebohongan terhadap Allah. Mengapa kita tidak boleh menetapkan halal dan haram itu sesuka hati. Sebab yang punya otoriti menentukan halal dan haram hanya Allah. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala golongkan orang yang membuat buat hukum sendiri tidak daripada Allah sebagai kadzib iaitu pendusta. Banyak ayat-ayatnya yang menyebut tentang hal tersebut. Ingat ya, Ustadz, pernah sebut: mengetahui kandungan ayat Quran, memahaminya, tadabur, menghayatinya, meyakininya, bukan menghafalnya. Jangan bimbang kalau tidak hafal. Yang penting baca dan fahami maknanya. Yes. kita pindah kepada poin yang ke Barang siapa membaca Al-Quran, ini poin yang ke -9. Hampir sama dengan poin yang ke-8. Barang siapa membaca Al-Quran, ini saya dia mengetahui bahwa semua hukum adalah milik Allah. Lebih kurang, kalau tadi digunakan istilah halal haram. Sekarang disebut lebih umum lagi iaitu bahawa semua hukum adalah milik Allah. Bukan milik bangsa, bukan milik suku, individu dan juga bukan hak sesiapa yang mendakwa atas nama kebebasan. Hari ini muncul satu gerakan yang dipanggil dengan gelarkan liberal. Liberalisasi, liberalisasi atau modernisasi. Kononnya mereka orang modern. Kita hendaklah menghormati hak asasi manusia. Sehingga timbullah suara-suara yang menghalalkan LGBT, homoseksual, lesbian, kawin sejenis, dan lain-lain. Padahal agama telah tetapkan yang punya otoriti, hak menentukan hukum, ini halal, ini haram, itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Kononnya karena ingin memperjuangkan hak asasi manusia, mereka sanggup menghalalkan kawin sejenis. Terdapat bukan orang kafir, orang Melayu yang menyuarakan perkara ini. Bila itu terjadi, mau apa atau apa yang kita letakkan ke atas orang tersebut. Jawapnya mereka telah berbuat syirik. Apa sebab syirik Pak Ustaz? Jawapnya senang saja. Yang punya otoriti dan hak menentukan hukum adalah Allah. Oleh sebab itu apabila hak Allah tersebut dicabar, diberi kepada manusia, diberi kepada seseorang diberi pada suku bangsa maka itu bermakna dia telah menyengutukan Allah selain Allah berhak menetapkan hukum kononnya dia juga berhak menetapkan hukum ini yang dipanggilkan dengan menduakan Allah dalam istilah akidah dipanggil syirik menyengutukan Allah yang punya otoriti menentukan hukum bukan hanya Allah Tapi juga manusia boleh menetapkan hukum. Oh, mana dalilnya, Pak Ustaz? Coba lihat pada muka surat 123, apa kata Allah? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman. wala yushriku fi hukmihi ahada dan tidaklah dan dia yakni Allah tidak mengambil seorang pun menjadi sekutunya dalam menetapkan keputusan hukum Allah tidak reda manusia atau bangsa atau suku ikut serta menetapkan hukum ayat berikutnya kalau tadi al-Kahfi 26. Ini al-An'am 57. al hukmu illa lillah. Menetapkan hukum hanya hak Allah. Ni gara-gara tidak baca Quran mengaku muslim tapi tidak baca Quran atau baca Quran tapi tidak faham maknanya. Akhirnya mereka dapat diselewengkan oleh syaitan oleh iblis ikut hawa nafsu bukan ikut kehendak Allah syirik inilah yang dipanggil dalam ilmu akidah dengan syirkul hakimiyah syirik hukum sebagaimana Allah ada hak menetapkan hukum kononnya dia juga berhak menetapkan hukum syirkul hakimiyah Nah sekarang kita berpindah kepada poin yang ke-10 Barang siapa yang membaca Al-Quran, lihat muka surat 127. Siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui Bahawa agama Islam adalah sesuatu yang gaib. Agama Islam adalah sesuatu yang gaib. Apa makna gaib? Dia wujud Tapi rujukannya itu adalah Allah Subhanahu wa taala yang Maha gaib. Sebab Islam agama Allah. Allah berfirman, satu-satunya agama yang Allah reda adalah Islam. Inna dina indallahi al-Islam. Ayat 19 Ali Imran. Ayat 85 Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama bukan agama Islam untuk dia anutnya, Allah tak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti menjadi orang-orang yang rugi. Agama Islam adalah agama yang gaib. Gaib dengan maksud segala peraturan yang ada di dalam Islam ditentukan oleh yang maha ghaib, yakni Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, ingin beragama Islam, tapi kata-kata Allah, ucapan Allah tidak diketahui. Cuba lihat apa komen seorang pensyarah UM yang mendakwa Surat Al-Fatihah Alamin Segala puji bagi Allah. Coba dengar apa statementnya. Ini menunjukkan Allah memuji Tuhannya. Alhamdulillah. Allah ada Allah lagi. Itu sebabnya dia sebut Alhamdulillah. Sebab itu kata-kata Allah. Jadi Allah itu memuji Tuhannya. Alhamdulillah. Maknanya selain Allah ada Allah lagi yang menciptanya. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kalau ada terfikir olehmu yang mencipta kamu adalah Allah. Jika ada pertanyaan siapa pula yang mencipta Allah, hendaklah kamu cepat-cepat menyebut A'udzubillahi minasyaitanirrajim aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang direjam. Maknanya, yang suruh kita bertanya, kalau awak dicipta oleh Allah, siapa pula yang mencipta Allah, itu adalah bisikan syaitan. Seorang pensyarah. Macam mana dengan orang awam yang tidak ada latar belakang agama? Na'udzubillah min zalik. Oleh sebab itu kembali kepada Al-Quran sangat mustahak. Itu sebabnya Ustaz berusaha membantu para jemaah menjawab soalan demi soalan. Pagi tadi Ustaz dah kirim satu soalan tentang hidayah. Dan Ustaz dah jelaskan. Hidayah terbagi dua. Sila baca. Tidak ada masa Ustaz untuk jelaskan di sini lengkap dengan dalil-dalilnya dari Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila share. Tugas kita hanya mampu memberi hidayah yang pertama. Tapi hidayah yang kedua iaitu taufik itu hanya milik Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan poin yang ke-10. Barang siapa membaca Al-Quran Niscaya dia akan mengetahui bahwa agama Islam adalah sesuatu yang gaib yang kita tidak akan mampu mengetahuinya kecuali melalui wahyu. Wahyu itu gaib. Sebab itu adalah ma'rifatul dinil islami. Sebab ia, yakni wahyu, adalah ma'rifatul dinil islami. Mengetahui agama Islam yang sahih sebagaimana yang Allah kehendaki. Tidak mengetahui apa itu Islam, baca Quran bukan sekadar baca fahami Quran dan amalkan dalam kehidupan sehari-hari poin yang ke-11 poin yang ke-11 barang siapa yang membaca Al-Quran barang siapa yang membaca Al-Quran niscaya dia akan yakin dan percaya bahawa wajib hukumnya beriman pada seluruh isi kandungan Al-Quran dalam upayanya mengetahui agama Islam. Seluruh Al-Quran. Tak boleh ambil setengah, tinggal setengah. Itu yang kita sebut di dalam tafsir. Ayat 17 hingga 20 dari surat Al-Baqarah. Itu ciri-ciri orang munafik. Amalkan sebahagian Quran, mana yang tak sesuai dengan seleranya, nafsunya ditinggalkan. Allah sebut dalam Al-Quran, itu adalah ciri-ciri orang munafik, bukan orang yang beriman. Padahal dia mengamalkan Al-Quran, tapi separuh, bukan semuanya. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu taala menyebut dalam surat Ali Imran. Wa tu'minu nabil kitabi dan kamu beriman kepada kitab semuanya sama ada semuanya semua kitab dari langit kita mesti percaya Taurat diturunkan kepada Musa Injil diturunkan kepada Isa Zabur kepada Nabi Daud Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau untuk konteks kita orang-orang Islam Umat akhir zaman, kita mesti beriman dengan kandungan Quran keseluruhannya. Jadi macam mana nak menjadikan Quran sebagai pedoman bila Quran tidak difahami maknanya. Itu sebabnya, di dalam bedah kitab, tujuh kitab dalam seminggu, Ustaz masukkan dua tafsir Al-Quran. Tafsir Juz 30 dan Juz yang pertama. Berikutnya, Juz kedua, ketiga, keempat. Nah. Sekarang kita masuk kepada poin yang ke-12. Barang siapa yang membaca Al-Quran. Barang siapa yang membaca Al-Quran. Ini dia tahu bahawa adalah salah sesiapa yang beriman kepada sebahagian Al-Quran dan tidak beriman kepada sebahagian yang lain dalam dia memahami agama Islam. Itu sebabnya kita tidak boleh hanya berpandukan satu ayat, lalu kita tinggalkan ayat yang lain. Cuma jangan bimbang hadirin dan hadirat serta para pemirsa. Tapi usahas, kami ini baru mengetahui Islam yang sebenar setelah umur 60 setelah umur 65 setelah umur 70 dulu kami lalai Pak Ustaz no problem tidak ada masalah Ustaz selalu gunakan istilah better late than never better late than never lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'mal bil khawatim." Yang menjadi ukuran oleh Allah setelah kamu mati adalah bagaimana kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bagaimana kamu mati? Itulah gambaran akan dapat nikmat ke atau siksa setelah mati. Oleh sebab itu, andai kata kita merasa kurang dekat dengan Allah dulunya semasa muda, perbaiki keadaan, tobat segera. Itu sebabnya Allah sebut dalam Al-Quran ayat 112 surat At-Tawbah, At-Taibun dahulu, baru Al-Abidun, baru Al-Hamidun orang-orang yang tobat, orang-orang yang beribadat, tobat disebut dahulu. Sebab tobat itu menghapus dosa. Baru diikuti dengan ibadat. Apalagi Nabi bersabda, orang yang bertobat kepada Allah seperti orang yang tidak ada dosa langsung. Atas dasar itulah satu kaedah dibuat oleh para ulama. Al-ibrah bikamalin nihayah, la binaksil bidayah yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Itu sebabnya Ustaz kata, no problem. Yang penting, mula sekarang sungguh-sungguh istiqamah sampai mendapat husnul khatimah. Siapa membaca Quran, saya dia mengetahui bahwa adalah salah adalah salah siapa yang mengikuti ayat-ayat mutasyabihat. -ayat Maaf. Maaf. Yang ke-13. Barang siapa yang membaca Al-Qur'an niscaya dia mengetahui tentang kewajibannya mengikut ayat-ayat muhkamat yaitu ayat-ayat yang nyata dan meninggalkan ayat-ayat mutasyabihat. -ayat, ayat yang samar-samar kita boleh lihat pada surah Ali Imran ayat 7 Allah menyebut ayat Quran ada dua jenis ada ayat muhkamat ayat yang jelas ayat yang nyata dan ada ayat mutasyabihat ayat yang samar-samar nah panduan ringkasnya terhadap ayat muhkamat patuhi saja suruh salat salat suruh puasa puasa suruh buat ihsan pada ibu bapa buat ihsan suruh zakat zakat bila disuruh naik haji dan umrah bila mampu buat jangan berjudi jangan berzina jangan minum arak jauhi itu ayat muhkamat adapun ayat mutasyabihat termasuklah alif lam mim kaf ha ya ain Jangan ditafsirkan. Katakan saja wallahu a'lam. Termasuk juga tentang sifat-sifat Allah. Sifat Allah wajib kita imani sebagaimana adanya. Kalau Allah kata dia ada tangan, katakan Allah memang punya tangan. Tapi dengan satu catatan, setkan dalam minda tangan Allah tak sama dengan tangan makhluk. Allah ada wajah. Memang Allah ada wajah. Jangan ditafsirkan atau ditakwilkan dengan makna lain. Allah bersemayam di atas arash. Katakan Allah bersemayam di atas arash. Ustaz dengar satu ceramah semalam. Oh, sangat berbahaya. Mengapa kita mesti letak gambar selipar Nabi? di atas songkok. Dibawa adalah satu riwayat kononnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika akan naik ke atas arash ingin buka selipanya kata malaikat jangan buka. Lalu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun naik menemui Allah. Lalu Ustaz tersebut sanggup mengatakan Nabi Muhammad berada di atas arasy Allah dalam keadaan selipa. Dalam keadaan berselipa. Ini menunjukkan kedudukan selipa Nabi sangat tinggi. Statementnya mengatakan bahawa Nabi Muhammad berselipa berada di atas arasy Allah. Ini satu keyakinan yang sangat berbahaya. Sebab menurut akidah al-sunnah wal-jamaah, tidak ada yang boleh mengatasi Allah. Allah bersemayam di atas arasnya. Ini tidak bermakna Nabi berada di atas aras. Ini tidak bermakna Nabi berada di atas aras. Bermakna itu telah menyamakan Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu keyakinan yang sangat berbahaya ditambah pula bersama-sama dengan selipannya itu sebabnya selipannya kita perlu letak di atas kepala naudzubillah Jadi orang awam mudah sangat terpengaruh padahal akidah sesuatu yang sangat mustahab Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Jadi ayat mutasyabihat, jangan ditakwilkan. Disebabnya, kita beri panduan untuk mempelajari sifat-sifat Allah. Panduannya ada tiga. Pertama, Allah maha gaib. Percaya saja Allah itu wujud. Dengan sifat-sifatnya. Dan sifatnya mesti diambil dari dua sumber saja. Kaedah yang kedua, yang paling tahu tentang diri Allah adalah Allah sendiri. Sebabnya, implikasinya, segala yang Allah sebut tentang dirinya dalam Al-Quran, percaya saja. Allah memang bersemayam, tapi jangan tanya bagaimana Allah bersemayam. Allah memang ada tangan, jangan tanya bagaimana tangan Allah. Yang pasti, sifat-sifat Allah tak sama dengan sifat makhluk. Boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Dan insan yang paling tahu tentang Allah, sifat-sifat Allah adalah Rasulullah sebab beliau menerima wahyu. Poin yang ke-14. Barang siapa yang membaca Al-Quran ini saya, dia mengetahui bahawa adalah salah Sesiapa yang mengikuti ayat-ayat mutasyabihat dari Al-Qur'an dan As-Sunnah dalam memahami agama. Allah Subhanahu wa taala berfirman Wa ammal ladzina fi qulubihim zayyun fiyattabi'una ma tashabaha minhu b tiraa'aw ah wa illa Fiyattabi'una ma tashabaha min ibtira tawil Adapun orang-orang yang dalam hatinya condong kepada kesesatan, maka mereka mengikuti sebahagian ayat-ayat mutasyabihat daripadanya. Jadi ayat mutasyabihat jangan dibahas. Cukup percaya saja Allah bersemayam di atas arash. Iman saja. Sebagaimana kata-kata Imam Malik, istiwa bersemayamnya Allah sudah termaklum Bagaimana dia bersemayam kita jahil tak tahu beriman Allah bersemayam itu wajib dan bertanya macam mana Allah bersemayam itu bidah ah. sebab tidak pernah ditanya perkara itu pada nabi sampai baginda wafat poin yang ke-15 barang siapa yang membaca al-Quran barang siapa membaca al-Quran Niscaya dia mengetahui bahawa adalah suatu kesalahan sesiapa yang mengikuti Qiyas. Padahal terdapat nas-nas atau dalil-dalil di dalam usaha mereka mengenal agama. Qiyas memang wujud. Itu hanya dalam bab mu'amalat. Bukan dalam bab keyakinan atau ibadat. Sebabnya ada kaedah. La qiyasa fil ibadat tidak ada kias dalam bab ibadat. Kias dalam bab muamalat. Kalau dulu minuman yang memabukkan dibuat daripada peraman anggur, hari ini bila ada peraman mangga atau apa-apa buah-buahan yang boleh menghasilkan minuman yang memabukkan juga adalah haram. Itu maknanya kias dengan anggur. Boleh dalam bab muamalat, bukan bab akidah dan bukan pula dalam bab ibadat. Yang ke-16, poin yang terakhir. Poin yang terakhir. Barang siapa yang membaca Al-Quran, ini saya dia akan tahu bahwa adalah salah jika dia mengikuti ijtihad, sedangkan nas-nas wujud dalam memahami agama. Ijtihad memang boleh. Tak salah. Ijtihad hanya dalam hal-hal yang tidak wujud keterangannya di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila ada ayat Quran, Sunnah Nabi, amalkan saja. Tak perlu kepada istihad. Istihad maknanya proses menggunakan akal oleh para ulama dalam perkara-perkara yang tidak jelas dalam Al-Quran dan Hadis boleh jadi benar, boleh jadi salah. Ijtihad wujud, bukan tidak wujud. Sebagai contoh, Allah Subhanahu taala berfirman, "Aqimus salat, dirikan salat." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam explain, salat yang wajib lima kali dengan bilangan rakaat dan waktunya sekali. Kemudian Nabi memberi keringanan apabila dalam musafir atau dalam keadaan sakit, yang empat boleh jadi dua. Boleh jamak dan kasar. Unsur ijtihad tidak boleh dalam bab-bab yang sudah pasti. Kutiba alaikumusiam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul adalah bulan Ramadan. Sebulan Ramadan dalam setahun. Tak boleh kita ijtihad oh tahun ini puasa Ramadan. Panaslah. Macam mana kalau kita robah ke bulan yang lain? No. Itu yang dimaksudkan tidak menerima ijtihad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ustaz minta maaf Ustaz perlu beredar sekarang untuk membolehkan jam 11 Ustaz sudah berada di suatu tempat dan banyak kawan-kawan sedang menunggu karena ada satu perbincangan penting. Tolong doakan mudah-mudahan Ustaz sehat dan perjalanan Ustaz dalam keadaan selamat. Demi kebaikan umat kita doakan kita doa kepada Allah mudah-mudahan kita semua dalam perlindungan Allah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala Ya Allah ya Tuhan kami kami memohon kepadamu agar dianugerahkan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu dan sifat-sifatmu yang maha tinggi serta amal saleh yang telah kami lakukan kiranya engkau angkatkanlah dari negeri kami dan negeri-negeri umat Islam musibah bala Covid-19 sehingga kami dapat beribadat kepada-Mu dengan lebih sempurna. Ya Allah, berilah kami petunjuk supaya dapat menambah ilmu agama dengan lebih sempurna berdasarkan Quran dan Sunnah. Supaya kami kelak menemui dalam keadaan sempurna akidah kami, sempurna ibadat kami, semua muamalat dan akhlak kami. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سلام ورحمة الله وبركاته